kami mulai dari sekecil-kecil barang mahal. Tenaga merupakan satu elemen penting bagi benda hidup dan benda bukan hidup. Bagi manusia, penggunaan tenaga boleh mempengaruhi denyutan nadi dalam seminit. Ia bermaksud aktiviti yang menggunakan tenaga yang banyak akan meningkatkan denyutan nadi dalam seminit dan sebaliknya. Jom kita uji pernyataan ini. Jom, mari kita buat aktiviti untuk mengukur denyutan nadi. Murid berjalan seminit dan uji denyutan nadi seminit. Daripada aktiviti yang dijalankan, penggunaan tenaga yang banyak akan meningkatkan denyutan nadi. Contohnya, denyutan nadi bagi murid yang berlari dalam seminit lebih tinggi daripada murid yang berjalan. Aktiviti tadi membuktikan kenyataan ini. Sekian, terima kasih.